Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Edin bin Muhammad Yassin, BA 18110422 daripada Program Komunikasi dari Fakulti Kemanusiaan Seni dan Warisan. Hari ini saya akan menceritakan secara ringkas College Kediaman Excellence University Malaysia Sabah. Secara rasminya, College Kediaman Excellence ini diduduki oleh pelajar pada 15 Jun 2004 yang mana pada awalnya hanya terdapat 3 blok, iaitu blok A1, A2 dan A3. College Kediaman Excellence ini dibina oleh konsep penswastaan mengikut kaedah BLT, iaitu Build, Lease, Transfer atau Bina, Sewa dan Pindah oleh Syarikat Konsesi Sepanggarjaya Sendirian Berhad. Projek ini dimiliki oleh 3 pengusaha besar iaitu CES Perdana Development Sendirian Berhad sebanyak 60%, Segi Warisan Sendirian Berhad 30% dan Yayasan UMS 10%. Berdasarkan perjanjian konsesi ini yang berlangsung selama 30 tahun, College Kediaman Excellence ini terbahagi kepada 2 fasa iaitu fasa 1 dan fasa 2. Fasa 1 di mana sebanyak 3 blok asrama yang telah dibina iaitu blok A1, A2 dan A3. Manakala fasa yang kedua pula adalah pembinaan blok B1 dan B2. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Suhaiza binti Abdul Muiz, memegang kad matrix BA 18110831. Ini saya ingin menerangkan serba sedikit berkaitan visi dan falsafah Kediaman College Excellence. Misi College Kediaman Excellence ialah ke arah melahirkan para intelektual yang progresif, berdikari dan bertakwa. Manakala terdapat 3 moto College Kediaman Excellence iaitu Earnest, Establish dan Excellent. Seterusnya, falsafah College Kediaman Excellent pula iaitu membina satu gagasan untuk mengangkat martabat mahasiswa sebagai seorang intelektual dan memupuk semangat integrasi. Okey, seterusnya mari kita kenali kelab-kelab yang terdapat di College Kediaman Excellent. Antaranya E-Semtra, Kelab Seniorita, Lentera Tari, Akustik, Multimedia, Gema Pawana, Silat Kak Lima dan banyak lagi. Nama saya Nur Syairah binti Abdul Muhmin, memegang kad matrik BA 18110918. Tuasa Kebajikan Mahasiswa atau lebih dikenali sebagai JAKMAS merupakan satu organisasi yang bertanggungjawab dalam pengurusan mahasiswi dan mahasiswa di peringkat College Kediaman selain daripada pengurusan hal ehwal pelajar. JAKMAS College Kediaman Excellent sesi 2018-2019 terdiri daripada 9 orang. Yang pertama adalah Levindran Ilenggo yang merupakan yang dipertua JAKMAS atau lebih dikenali sebagai Exco Kebajikan. Manakala yang kedua adalah Hardiansyah bin Jamaluddin yang merupakan naib yang dipertua dan merupakan Exco Kerohanian dan Pembangunan Sasia. Dan yang ketiga, Maslina binti Jimis merupakan setia usaha dan salah satu Exco Perhubungan Luar. Yang keempat, Nur Syahira Izati binti Muhammad Takriji selaku bendahari dan merupakan Exco Keusahawanan. Yang kelima, Nadira binti Isan merupakan Exco Kemasyarakatan. Yang keenam, Muhammad Syafitri bin Awang Kecil merupakan satu Exco Akademik Pendidikan dan Pembangunan. Yang ketujuh, Siti Aisyah binti Abdullah merupakan Exco Kesenian dan Kebudayaan. Nur Husna binti Muhammad selaku Exco Sukan dan Rekreasi. Dan yang terakhir adalah Aidri Weibin selaku Exco Media dan Publicity. Okay, seterusnya mari kita lihat pula pelan College Kediaman Excellent.
Oke, sampai di situ saja pembentangan kami. Sekian, terima kasih.